bersama dengan setiausaha Barisan Nasional uh, two different people two separated uh, press official press statement okay on different timing uh, dari pihak AMNO adalah Ashraf Wajidi okay dari pihak Barisan Nasional adalah Datuk Zamri Kadir okay uh, kedua-dua mengeluarkan kenyataan bahawa Kes yang berkaitan tentang 177 juta Ismail Sabri ada kaitan dengan AMNO dan mereka menyokong siasatan SPRM you know dengan orang kata uh, secara bebas okey mereka tak mahu Ismail Sabri dikaitkan dengan AMNO okey uh, begitu jugaklah kan uh, dengan uh, Datuk Zamri mewakili Barisan Nasional so you got two different press statement one is officially from AMNO one is officially from Barisan Nasional kedua-dua pun nak hendak menjauhkan diri daripada Ismail Sabri. Ini adalah orang kata pengenalan awal kepada uh, tajuk perbincangan kita pada malam ini. Okey. Dan uh, kedua, okey. Saya tak pasti mengapa tiba-tiba uh, Azraf Wajudi dengan uh, Datuk Zamri yang mewakili AMNO dengan Malaysia National hendak mengeluarkan kenyataan rasmi sedemikian. Okay, saya hanya cuba oleh uh, uh, cuba untuk what we call that interpret uh, their political body language saja, okay, or, ataupun interpret their intention, Ataupun interpret their you know agenda or objective. Okay, uh, pertama kemungkinan besar, okay, uh, seperti yang saya dah kongsikan semalam, di mana seorang influencer perikatan nasional daripada PAS iaitu Papa Barry. Dia cuba lah orang kata kan, uh, trying to act smart Dia cuba untuk kononnya, yang 177 juta yang you know, safe house pegawai Ismail Sabri ni Di mana Ismail Sabri kini adalah seorang suspek Dikatakanlah ini adalah wang yang Zahid suruh Ismail Sabri kumpul Untuk pilihan raya yang ke-15 untuk parti UMNO Okay So dan Azra Fajudi juga ada mengatakan kalau sesiapa membuat uh, you know kenyataan yang tidak tepat uh, mereka you know uh, will consider lah to take legal action. So saya tak pasti sama ada uh, Azra Fajudi you know you know uh, kenyataan yang dikeluarkan ataupun mem uh, membalas kembali kenyataan yang dikeluarkan oleh Papa Barry ataupun tidak. Uh, if yes, then kemungkinan besar Papa Barry selepas ini akan diwakdakwa sekali lagi lah If no, if no, okay, uh, if no, my interpretation of uh, Azra Wajudi and also, okay, saya saya reconnect sekali lagi malam ni saya tak, saya tak tahu kenapa dia asyik sangkut, okay, uh, so saya tak tahu tadi saya stop dekat mana, cuma saya kata saya nak interpret, saya nak interpret, okay. Uh, kenyataan rasmi daripada uh, setiausaha UMNO dengan barisan nasional hanya uh, dari segi dua dua faktor ataupun dari segi dua sudut sudut pertama kemungkinan besar dia hendak menjawablah tomahan yang dikeluarkan oleh Papa Barry seorang influencer daripada PAS yang kononnya tuduh 177 juta ini kan uh, adalah uh, orang kata arahan sahid meminta Ismail Sabri kumpul dana untuk pilihan raya yang ke-15 untuk parti UMNO Okay? Dan pada masa yang sama saya merasakan kenyataan Papa Barry ataupun naratif Papa Barry ini, you know, trying his best, you know, to push away ataupun tu orang kata membersihkan nama Ismail Sabri ini adalah amat tidak logik sekali lah. Sebab pertama Ismail Sabri dia bukan lagi, you know, mana mana kepimpinan ketinggi, tertinggi dalam UMNO. Dia hanya sekadar ahli biasa. So how can ahli biasa nak kumpul 177 juta? Itu yang pertama kan for amno yang kedua kalau benarlah ini wang amno mengapa awal-awal tak bagi zahid simpan ke selaku presiden ataupun tak serahkan kepada parti saja okey so itu memang naratif yang bodoh okey next tadi saya kata dari segi body language kemungkinan besar you know Azraf Wajudi dengan Zamri boleh mewakili Perisai Nasional dengan amno okey mengatakan Ismail Sabri tak ada kaitan dengan AMNO okey dan biarkan SPRM untuk siasat dengan sebebas-bebasnya termasuk dengan kenyataan uh, presiden AMNO Ahmad Zahid Hamidi sebelum ini okey yang juga mengatakan biar SPRM siasat dengan sebebas-bebasnya okey so kita hanya boleh interpret in terms of politics why kemungkinan besar kan AMNO ataupun Barisan Nasional is trying to send a message you know a political message that you know Ismail sapri dia walaupun masih lagi ahli amno hmm. tapi dia uh wajib correct tidak orang, orang kata a uh, tidak lagi menjadi sebahagian daripada amno you got it Mira secara legally he's a amno member okay, uh, but indirectly he's trying to tell people that you know we don't care about Ismail sapri kita tak kisah pun dia bukan orang kita indirectly lah kan Okay, dan segala, you know, wang-wang RM172 -wang juta, you know, yang kini dia menjadi suspek pun tak ada, tak ada kaitan dengan kita. Itu bukan wang UMNO. Ini bukan wang kita. Okay, Indah Rilin really nak kata kalau SPR nak siasat-siasat lah, nak dakwa dakwalah lah. Buat apa lah, buat sesuka hati aja. Sebab, okay, saya merasakan dari segi, dari segi sejarah UMNO, this is something quite unusual lah. I'm not saying what I'm doing is wrong or right. I'm just interpreting that dari dulu, banyak saja pemimpin-pemimpin ataupun bekas-bekas pemimpin UMNO yang didakwa dan disiasat. Bung ada, Syariah Ahmad ada, Ahmad Maslan ada, Zahid Hamidi ada, Najib ada. The list goes on and on and on and on. Tapi tak pernah dalam satu orang kata sejarah politik UMNO ataupun politik Malaysia di mana kepimpinan tertinggi UMNO dengan Barisan Nasional mengeluarkan kenyataan. Okay? seolah-olah mana-mana apa uh, uh, you know, mengeluarkan kenyataan bahawa you know uh, contohlah kan Amno dulu tak pernah tak, tak, tak pernah keluar statement you know uh, rasuah Bomokta tak ada kaitan dengan Amno rasuah Amal tak ada kaitan dengan Amno so on and so forth you get what I mean right indirectly you know now macam seolah-olah kalau Ismail Sabri dia want to send a message you know do whatever you want okay that's number one lah. Hi kakak. wah so late you're still here. Hi Rush Kumar, okay. Hi bro Ramesh, that's number one lah. Okay, number two. Okay, number two yang hendak saya kongsi uh, dengan anda the latest uh, update tentang case Ismail Sabri for those yang belum tahu lagi. Dia sepatutnya di soal esok tau. Esok means Friday lah, 7 March. Esok supposed to be The second time dia dah delay dah. Tapi dia delay sekali lagi. Dia bagi surat MC kepada SPRM. And if I not mistaken lah, SPRM mengeluarkan kenyataan jika saya uh, tidak silap membaca kan, dia akan berjumpa dengan doktor to verify. So now they postpone to 13 March. Okay? Ah, uh, okay. Hi. Okay. Uh, is it possible the money is for his safekeeping because he's seen as Mr. Clean Man? Uh, I still don't get your question, Siu Wong. Uh, what, what are you trying to uh, ask? Uh, you mean, is it possible the money for his safekeeping because he has seen as Mr. Clean Man? Uh, I don't get it. Maybe you're trying to say, is it because is my Sabri today, kan? Dia didakwa dan is siafsat just because they are the clean image. Uh, I cannot find a link. Maybe a small link. Uh, there might be something that we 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 wouldn't know. If not, it won't suddenly, right? He is being a target. So just because he's clean, he's being a target, then uh, the reasoning is still not convincing enough, lah. Maybe part of the reasoning we wouldn't know. Okay, we wouldn't know uh, what's happening in between. You know, what's the real truth? Adakah wang ini, you know, sebenarnya adalah uh, benar-benar uh, terlibat untuk digunakan untuk menjatuhkan kerajaan ke ataupun adakah wang ini merupakan salah satu simpanan dana politik uh, you know watch chest perikatan nasional ke ataupun you know dana ini mungkin you know dipercayai ataupun disyaki you know uh, hendak digunakan untuk you know menjatuhkan Zahid Hamidi dalam UMNO ke we not sure it must be something kalau tak kan jika tiada tiada ada angin masakan pokok bungung bergoyang okey we can only guess but if it's as simple as just because he is a Mr. Clean, dia tidak wo dan dia disiasat, um, not really, not really on that. Okay. Ah, uh, oh, si Worm, if he keep for somebody, then yes, this may be. Number one, he might be keeping for himself. Number two, he might be keeping for somebody. You know, uh, maybe, maybe. Next juga, just to also to let you know, uh, dalam siasatan ini, right? Uh, 13 bank account yang berkaitan dengan uh, case ini right dah dibeku oleh SPRM lah. 13 bank account been frozen. Okay? Okay. Then, semalam saya berbicara tentang, you know, orang kata kehandalan, kehebatan Datuk Sri Anwar Ibrahim as a politician. Okay? Bagaimana dia berstrategi, you know, bagaimana dia berpolitik, bagaimana dia bermain catur, you know, ataupun bagaimana, you know, dia, you know, menangani dengan segala rintangan, dengan cabaran, apakah strategi dia atau taktik dia We call it Anwar Arab War Malam ini kita hendak bicara sedikit tentang uh, Zaid Hamidi Arab War Okay uh, Dan nanti saya akan, akan kaitkan lah pula dengan uh, kes Ismail Sabri ni What I'm trying to say is kita perlu tahu tau uh, Sedikit uh, imbas sedikit sejarah Uh, mungkin ada yang sudah tahu mungkin ada yang belum tahu sebab majoriti daripada sini eh, Tonight saya nampak 70% orang pakai tarapan uh, For my polling lah hanya 9% orang barisan nasional So neutral 17% So 70, 70 plus 17 so I assume 87% uh, Dia bukan orang barisan nasional So not many people know uh, Barisan nasional punya politik secara dalaman You know secara uh, deeply kan So just to share with you all that um, what we call that uh, Zahid, right? Uh, saya tak tahu lah, saya tak pasti lah, kan? You can like him, you can dislike him for whatever, whatever reason. Okay? Uh, dan seperti yang saya pernah katakan kan, saya memang bukan peminat Zahid pun. Okay? But certain things I have to call a spade a spade. Maksudnya uh, dari segi orang kata kecekalan, ketabahan, the perseverance, the determinations, the kesabaran, the patience and the endurance uh, sebagai seorang uh, manusia, individu ataupun pemimpin is at the highest level of human civilization. Uh, dalam sejarah ketabanan manusia, uh, mungkin saya lebih orang kata hyperbola sedikit lagi, a kan, little bit extreme untuk mengembarkan Uh, the, the inner strength yang Zahid ada tu uh, is beyond our imagination bukan uh, you know manusia biasa right uh, being able to orang kata confront it uh, ataupun manusia biasa mungkin suka untuk melalui perjalanan politik you know Zaid Hamidi kalau orang-orang biasa ni dah lama pingsan dah okay? dah lama pingsan ataupun dah lama orang kata uh, mengalah ataupun menyerah kalah you know ataupun dah lama dah Okay One I'm to say is kita perlu rujukkan pasca pilihan raya yang ke-14 dulu. Okay. Pada ketika itu Pakatan Harapan right uh, 1.0 yang diketuai oleh Datuk Sri Dr. Mahathir Mohamad high Gibran. Okay. And that was the uh, time that Amno was at its weakest sebab tidak pernah dalam sejarah Amno dia boleh tumbang. Okay, it's beyond anybody imagination. That was Amno worst period ever. Zaman gelap Amno. Zaman gelap Amno is not now. Eh, Amno now is recovering. You have to remember pasca pelihara yang ke 14, 2018. Okay, you know, and you have to know lah. Time tu Dr Mahathir kan dia beku bank account Amno about 110 million. Okay, tapi kalau dia beku account Amno, it's very problematic to Amno lah. Because Amno building, I think it's the the Menara Amno. They still got a lot of staff though. I think a few hundred staff. Their electric, their cost. Okay, the party got no money, and and yet being the president, Zaid have to find the money to support the party and also the uh, grassroots leader. So semalam so my topic, I already shared a little bit about Amno DNA. Amno DNA at that time and now is different. UMNO DNA at that time is a big shock sebab tak pernah mereka kalah dan selama ini memang mereka selesa dan selama ini sesiapa yang berada di ke atas kan mereka perlu jaga orang-orang kat bawah ok so the party money right dah kena block ok 100 or million the bank frozen that's number one number two Mahathir Bing Mahathir lah kan dia terus you know uh, Dakwa Zahid, Dakwa Najib, Dakwa all the UMNO leaders, Ahmad Maslan, Ahmad, you know, Syariah Ahmad, uh, what we call that, Bom Mokta, the list goes on and on and on. And Zahid actually, right, dia punya case paling teruk sekali. Mahathir sampai purposely charged him 87 different cases. Okay? So that was UMNO punya crisis tau. And Mahathir being Mahathir lah. Dia memang selalu suka orang kata kan Di mana ada Mahathir, di situ ada perpecahan That's normal Serious. That is why bila dia tubuhkan parti dengan anak dia sendiri pun Dia boleh keluar daripada parti pejuang Okay Dia tubuhkan parti PBBM bersama dengan Muhyiddin Dia boleh keluar daripada, daripada Muhyiddin Di mana ada Mahathir kan Di situ ada perpecahan When Mahathir was the prime minister Back then Pakatan, um, no pakatan Barisan Nasional 1.0 Okay Uh, those dalam MCA dengan MIC tahu. Those tak ada dalam MCA, MIC, you all won't know. Okay, that time, okay, historically, MCA, there's always team A and team B. Uh, kat mana mahati ada saja kan dia akan wujudkan team A dengan team B. That's normal. Okay, so bila mahati berkuasa, uh, you know, Pak Katang Rapa 1.0, TKR pun terpecat kepada dua. Team Asmin lawan team Anwar. Uh, that's mahati, Okay, So dalam UMNO mati at that time dia menggunakan Hishamuddin Okay Untuk lawan Zahid He have given so much uh, So much special preference You know uh, Funding You know And whatever Recognition Influence Power Blessing to Hishamuddin And at that time Hishamuddin punya power is very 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 strong Because UMNO at that time Dia DNA Okay, saya, saya reconnect sekali lagi. Okay. So, UMNO saya kata Hisham Odin that time mati kan, dia bagi dia begitu banyak kuasa. Okay, to neutralize Zahid. Ah, uh, but UMNO punya dia semalam saya dah cakap lah dalam bini, semalam punya episode. Earlier punya UMNO, right, everybody was orang kata kan, begitu pentingkan funding for them to survive. Okay, that's their culture at that time. They are their DNA. Okay. But, you know, as said, uh, what we call that UMNO dah dibeku dah. Okay, Zahid dah disiasat dah. Wang dia dah tak boleh bergerak dah. Yayasan, you know, akal budi, you no know, oh, dia jasa no oh, NGO oh, is crony dah kena check ni boleh mati dah. So Zahid cannot move with funding. Although Zahid is one of the richest of no wallet ever. Tapi the money is all frozen. Tak boleh tak boleh bergerak. And even boleh bergerak pun is impossible for him to use the money to to feed the entire you know party, the mercenaries and the, you know grassroots leaders and division chief. It's impossible lah kan. It's very